Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Hayati daripada SK Pekanbaru Muar, merupakan guru sains. Di sini saya ingin merakamkan ribuan terima kasih kepada subscriber yang telah menyokong semua video-video pendidikan saya. Tak lupa juga diucapkan terima kasih kepada anak-anak didik saya yang terus menyokong dan terus menyokong. Kepada rakan-rakan saya, kepada guru besar, kepada pentadbir sekolah, tak lupa juga kepada semua mentor-mentor yang banyak membantu saya daripada zero sehinggalah sekarang ini. Terutama kepada Cikgu Zulim, kepada Cikgu Sufi, Cikgu Zian, Abang Mat dan lain-lain lagi lah yang tak sempat saya nak sebut di sini. Okay, saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua